Oke, selamat pagi, geng. Hari ini wasoikan polo. Buat empat pintu. Nah, buat dia punya pintu handle. Oke, geng, kau tengok. Pintu sini driver passenger. Sekarang aku kasih tengok passenger. Nampak? Dia punya glue semua dah losak habis. Pintu dia pun sama, glue dah losak habis. Yang ini aku kena buka, kasih balut. Nah, geng, you boleh tengok ah. Ha? Biasa kau duduk punya masa, kau pegang, dia dah rasa lembut. So, akhirlah ini pintu tapau. Mesti mau kena balut-balut. So, tak boleh pakai. Nampak? Dari sini, driver side punya sama juga. Habis, tapau. Dia kasih buat balu lah, dia tak boleh buat apa. Pintu kita buka, buang dia punya glue, buang dia punya gam. Dia main lekat punya tau. Dia punya gam main lekat punya tau. Nampak? Hitam habis. Ha, cuci tak senang jatuh lah tengok. Dia macam grease. So macam grease. Kena balut lah. Dua pintu balut. Lepas so dia siap, nanti aku akan belanja part 2. Belanja part 2 bagi you orang tengok dah siap. Door panel ini tak susah buka lah. Sini buka keluar, buka keluar, 2 biji skru sana tepi, 1 biji skru. Ha, cabut lah saja. Cabut dah boleh siap. Lepas tu buang, cuci, balut balu. Golf Volkswagen. Eh, golf pula. Polo. Ha, polo. Okay, geng, kalau ada apa-apa you nak buat interior, boleh cari saya, John Howe. Okay, nanti aku belanja. Belanja part 2. Belanja part 2. Siap pintunya. Okay, Volkswagen Polo. Okay, terima kasih, geng. Day 2. Okay, geng. Polo. Pintu sudah siap. Polo pintu sudah siap. Sama itu hari angkat. Hari ini sudah siap. Satu hari. Okay, geng, aku kasih tengok. Okay, belanja pintu sudah siap. Ah, geng boleh tengok. Okey, masuk duduk dulu. Okey. Nah, itu hari aku tunjuk. Sekarang budak dah balut siap. Oh my god. Wow. Ah, geng dia cantik tak? Macam Audi, serupa Audi habis. Ah, driver dah tengok. Dengan belakang sama juga. Ah, serupa Audi habis. Dah ada laser span ah. Bukan terus masuk kain saja, dia bukan macam Audi. Oli punya dia masuk kain. Kalau laser span sikit. Okey, kita masuk span 3mm. Ha, masa kalau letak tangan kalau laser sedap sikit. Pintu pun sama. Dia tak macam you laser boleh sentuh plastik tau. Ha, geng dia. Ha, nah, cantik. Ha, polo. Yok, dah siap. Ha, sini kita pun kasih. Sampai sini tau, geng. Kalau habis, ha, sini okey, geng. Kalau you orang ada polo, Volkswagen lah, tak kira apalah. Pasak kah, polo kah, GTI kah, you nak balut PVC, leather, kain, ikut balik oli, ah, you boleh cari saya. Nama saya John Howe. Okay? Ah, geng. Ah, tengok, cantik dah, geng. Okay, geng. Kalau you orang apa-apa, boleh WhatsApp saya lah. Biasa WhatsApp lah. Because call saya kadang-kadang sibuk, tak dapat angkat phone. WhatsApp paling baik lah. WhatsApp, geng, you bagi gambar. Besok aku check, aku terus kasih correction. Kasih harga dekat WhatsApp sana. Besok geng, you semua boleh mari kedai saya. Terus kasih buat. Okay, geng. Nah, sekian. Terima kasih.